Selalu, dia yeah. yang harus yeah. okay. Ya. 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 Okey. Ya, ya. Okey, baik. Anak ni Baru dia tanya. Haji tanya baru. Tadi anak kata ada dua benda dia ambil kira dalam muamalat semasa. Ya. Yeah. Pertama ialah uruf. Kena tengok uruf bagaimana. Yang kedua ialah masalah. Kemaslahatan. Yang mana dua ni tuan-tuan, yang ukur dia bukan ustaz macam saya. Tapi mesti ahli-ahli dan pakar dia lah. Terutama yang duduk di pekat authority. Sebab itu kalau ustaz ni kata, eh, authority kata B, lama amalat tuan-tuan. Peribadi tuan-tuan nak ikut mana suka hati tuan-tuan lah. -tuan. Nah, tapi untuk disebarkan pada masyarakat, of course lah saya yang mengajar. Hatta kalau online, dia tak boleh bercanggah. Pasal authority telah mengkajinya, memperhalusinya. Dan dia melihat dua dasar utama. Pertama uruf, kedua masalah. Penting sekali. Daripada dulu sampai hari ni. Ya. Baik, balik pada Haji Jakar ASB tadi. ASB ni dulu memang haram. Dan saya pernah pergi menghadiri diskusi fatwa Selangor di Rawang. Tahun 2015 macam tu lah. Ha, dan antara yang bertanya ha, tentang ASB saya sendiri lah. Saya tanya Ali Bena masa tu. Kalau tu tak kenal lah masa tu Ustaz Marajak, kenal seorang lagi saya tak ingat siapa. Saya nak tanya, ASB Uh, banyak negeri sudah memfatwakan halal. Tapi kenapa Selangor masih memfatwakan ia haram? Uh, nak tahu sebablah. Uh, dia pun jawab dah begitu dah uh, balik pada soalan abang tadi dulu memang haramlah. Uh, banyak yang kata haramlah. Tapi hari ni rata-rata dah kata harus. Ha uh, ya. Yeah. Uh, walaupun SB ni dia masih ada yang tak patuh syarak. Uh, yang tak patuh syarak tu kerana dia banyak melabur dalam kewangan konvensional. Hatta antara pemilik terbesar Maybank Group ialah ASB uh, ha, ada lah orang lain macam KSP ada tapi ASB antara yang ni lah ASB dan PNB lah uh, ha, Maybank Group sebab tu bank ni kita jangan duduk ni sangat pasal kita juga ada pemegang kepada bank-bank itu uh, ha. Jadi Maybank Group tu dia bukannya patuh syarak. Maybank Islami je patuh syarak. Kalau Maybank Group dia lebih umum. Which is ada sebagian tak patuh syarak lah. Of course lah kau macam mana. Sebab tu SB tak patuh syarak. Pasal dia masih uh, melabur lah dalam sektor kewangan konvensional. Kalau tu tengok dalam ceramah-ceramah uh, tokoh kita lah. Macam Dr. Sarudin, Uh, ha, ikut kajian beliau ada lah 200% lah. Ha, tapi dia sentiasa berusaha lah untuk pastikan dia satu peratus. Tapi saya tak tahu lah sampai bila. Tapi ada dua peratus, dua tak patuh sekarang. Ha, Selangor dah fatwa harus. Dan tak wajib dibersihkan. Selangor kata harus tak wajib dibersihkan. Ha. Okey, belum jawab lagi. Belum ni. Ni lain Okey. Ha, walau bagaimanapun, kalau tanya pendapat peribadi saya, tuan-tuan ha, pun ada lesbi kan? Saya pun ada. Ha, Personally lah saya galakkan tuan-tuan buat uh, ha, pembersihan lah. Ha, dalam 20% lah. Sebab dia ada benda yang tak harap. Dia sama je macam SC tu. Kalau tuan-tuan melabur dan syarikat-syarikat yang disahkan patuh syarak. Tapi masih ada peratusan yang tidak patuh. Tuan-tuan boleh melabur. Tapi wajib buat pembersihan. Nanti kita akan belajar tiga perincian dalam wang-wang atau harta tidak halal. Uncompliant property. Pertama ialah pem, peng, apa, apa dia panggil Uh, pengembalian i'adah ada. ha uh, ya yeah. yang kedua ialah pelepasan dia panggil takhallus yang ketiga ialah pembersihan ha, uh, yang SB ni nombor tiga tu pembersihan apa nama pembersihan macam dalam banyak-banyak DVD kita dapat satu portion mesti dibersihkan ha, uh, kata ikut Dr. Zawri kata 20% lah tapi sebaik-baiknya kita tengok lah uh, dia punya peratusan tu buci agak suka nak tengok uh, tahunan punya tu ha, uh, SB pun tak beri maklumat yang cukup saya. jadi uh, Personally saya lebih galakkan sebagaimana beliau juga dia galakkan buat pemersihan kerana masih tak patut sama. Boleh melabur, atas saya sendiri ada HB, daripada dulu, dulu lagi. Ha, tapi kalau buat pemersihan itu, lebih baik. Kerana lah konteks dunia kewangan hari ni tuan-tuan, rencam. Kalau tuan-tuan nak, orang kata nak cari yang 100 patuh tu bukan tak ada, ada aja. Ha, bukan kata patuh syarat tak patuh syarat dah sudut akak, praktik dan sebagainya. Ni skam-skam pelambak yang ada tuan-tuan. Betul tak? Kadang-kadang ha, dah risahkan patuh syarat, alih-alih jadi skam juga. Itu maaf lah. Eh? Kan tahun lepas ada satu syarikat oh. mah besar tu, mula-mula patut syarat. Lalat jadi skam juga. Ya tak? Alah, macam derma-derma. Sama juga. Kita punya bangga bukan banggalah lah. tak ha, sebut syarikat dia lah kan. Palestine tu lah. Alih-alih kan tahun lepas dia punya CEO kena dakwa. Macam mana dia kutip untuk Palestin? Betul tak? Semua kenal lah kalau anda sebut nama. Takkan tu tak tahu kot. Tak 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 Takkan tak perlu langsung. Tapi tahun lepas CEO dia kena dakwa. Pasal apa? Dia kutip untuk Palestin. Kita pun ada derma juga. Tapi syarikat tu ada harta, ada rumah, ada tanah, ada mah berkilo kilu duit ada ratus juta, syarikat macam-macam. Mana boleh macam tu? Ha. Ya tak? Jadi kita nak nak tengoklah. Yang penting selain daripada kita baca, kita rujuk di sana sini, kita pun kena ada ilmu dan prinsip tu kita. Ha. Boleh ya? Jadi SB panjang nak jawab tu. Ha. tak ada masalah kalau ha, kan tak nak buat pembersihan tu tak apa itu fatwa Selangor saya pun dah selidik dalam Selangor tak ada uh, sebut suruh bersih ke apa atalah mai pun ha, tapi kalau kita tengok cara lebih had ni lah kan ha, jadi tak ada masalah sama sekali boleh-boleh melabuk boleh, boleh melabuk satu lagi